Pada awalnya baby ini dilahirkan secara pramatang lepas tu dijaga dengan sangat teliti lah di hospital sampailah dia discharge dari sana tiba-tiba dia mati di tangan parents dia sendiri Dia baru je keluar dari hospital Meninggal dan pihak forensik telah mengesahkan Yang dia mati sebab kena dera ataupun dipukul Patah riuk dia dikerjakan Tapi parents dia sekali pun tak pernah ditangkap Sebab polis tak ada bukti yang kukuh Nak tangkap parents dia walaupun Dah terang-tang-tang yang anak dia ni memang kena pukul guys So berpuluh-puluh tahun kes ni berlalu Tapi keadilan ke atas baby ni memang tak pernah dapat ditegakkan. Dan kes ni juga telah menjadi cold case dan belum lagi dapat diselesaikan sampai ke hari ni. Jenna Nicole Crabtree lahir secara peramatang pada tahun 1996. So, kalau dia hidup, umur dia dalam 29 tahun macam itulah, dah nak dekat 30 tahun dah. Mak dia bernama Heather Crabtree, manakala ayah dia pula bernama Richard. Semasa dia dilahirkan secara peramatang, dia memang dijaga dengan rapilah oleh doktor dan nurse. Sebab keadaan dia yang kurang stabil dan saiz badan dia yang kecil. So, dia pun dijaga di hospital selama beberapa bulan sebabnya dia pun ada masalah komplikasi yang lain. Selepas keadaan dia semakin membaik, berat badan dia pun dah stabil, akhirnya dia pun telah discharged daripada hospital dan parents dia pun bawa balik ke rumah. Masa ni doktor dan nurse yang jaga dia memang sangat happy sebab dia orang jaga dia daripada dia kecil sampai dia dah besar. Akhirnya dia orang berjaya tengok Jenna ni sihat dan dia ada peluang hidup tu sangat tinggi. Tapi itulah lain yang jadi bila dia keluar dari hospital, yang mana Jenna ni mati kena pukul guys. Pada hari tu 2/3 Ogos 1996, operator ni telah menerima panggilan kecemasan naik 911 lah daripada seorang wanita. So dalam call tadi tu, dia orang dapat dengar seorang wanita ni dalam keadaan yang panik dan dia beritahu yang baby dia dah pun meninggal. So tim paramedik ni pun cepat-cepatlah dihantar ke rumah dia orang ni dan masa tu dia orang jumpa jasad si Jenna ni dah pun membeku dah keras dan masa tu dia berada dalam bakul baby yang kecil tu kan dan di dalam sebuah almari. Nina tak tahu apa logik kenapa mak dia masukkan dia kat dalam hari ni nak tak tahu pada awal tu tim paramedik ni fikir yang mungkin baby Jenna ni meninggal disebabkan uh, apa masalah komplikasi je lah sebab dia kan lahir secara pramatang sebelum ni dan dia pun baru je keluar dari hospital dan mungkin itu adalah sebab utama dia ataupun dia rasa Jenna ni meninggal disebabkan SIDS iaitu sindrom kematian mengejut macam apa yang terjadi dekat anak bongsu Zakuan dengan Ayu Raudah sebelum ni. So baby ni pun telah dihantar ke forensik untuk uh, diperiksa apa semua dan tak lama lepas tu kakak Jenna tiba-tiba diambil daripada parents dia sendiri dan dihantar ke Jabatan Kebajikan macam tu lah untuk dijaga selepas polis berbincang dengan doktor. Rupa-rupanya ada sebab kenapa kakak Jenna ni diambil dari parents dia dan dihantar ke pihak berkuasa untuk dijaga. So kalau ikut cerita daripada jiran-jiran, family dan orang-orang yang kenal family Jenna ni macam mana, orang kata Jenna ni selepas keluar dari hospital, dia memang dijaga sepenuhnya oleh parents dia dalam tempoh 6 minggu keluar dari hospital tu memang parents dia lah yang jaga Jenna dia orang memang tak pernah hantar dia dekat mana-mana pengasuh so polis ni ada tanya dia orang kok lah dia orang ada terdengar lah macam sesuatu yang tak kena tentang keluarga ni mungkin parents Jenna ni ada pukul dera anak-anak dia orang tapi jiran-jiran dia cakap dia orang tak pernah nampak ataupun dengar yang couple tadi ni pukul anak-anak dia orang jiran-jiran dia orang juga percaya yang Jenna ni meninggal disebabkan tulang rapuh sebab itu apa yang Mak si Jenna ni pernah beritahu dekat dorang Orang pun memang tak tahu sangatlah pasal penyakit tu Tapi apa yang pasti orang memang tahu Yang si Jenna ni memang baru keluar dari hospital So bagi orang tak peliklah lah kalau tiba-tiba Jenna ni meninggal Sebab dia pun tak berapa sihat kan Lagi satu orang kata yang parents Jenna ni adalah orang yang baik Tenant yang orang kata apa bertanggungjawab Dan orang juga adalah parents yang memang sangat caring dengan anak-anak orang. So hasil interview pihak polis dengan orang-orang sekeliling couple tadi ni membuatkan polis rasa masih tak puas hati. Dia orang yakin yang Jenna ni sebenarnya bukan mati disebabkan tulang rapuh, tapi dia telah dipukul. Even report medik yang keluar pun telah mengesahkan yang dia mati sebab kena dera tau. Sebab itulah jawapan daripada orang sekeliling kapal tadi ni membuatkan polis memang tak puas hati. Sebab diorang rasa memang ada yang tak kena. Takkanlah kalau diorang ni parents yang baik. Macam mana anak diorang ni sampai patah riuk macam tu. Tapi pada masa yang sama, polis pelik juga. Takkanlah diorang ni tak dengar apa-apa yang pelik dari rumah si Jena ni. Akhirnya polis pun terpaksalah buat sesuatu yang mana diorang tak pernah buat sebelum ni. Sebab diorang nak cari bukti yang lain apa yang polis ni buat, dia orang telah mengeluarkan report autopsi si Jenna ni kepada orang ramai melalui pihak media. So polis ni memang berharap sangatlah selepas dia orang dedahkan report tadi dekat pihak media, orang ramai dah tahu, jadi akan ada saksi yang datang tampil beri keterangan. Dalam report autopsi tadi tu mendedahkan yang si Jenna bukan mati disebabkan sindrom ataupun tulang rapuh tapi disebabkan benda lain. Punca kematian sebenar Jenna adalah disebabkan patahnya tulang tengkorak. Kepala dia telah dihentak ke atas permukaan yang rata dan keras macam countertop, meja ataupun lantai. Selepas kepala dia dihentak atas permukaan yang keras tadi, dipercayai dia masih lagi hidup tapi beberapa jam kemudian dia pun meninggal. Dalam tempoh seminggu sebelum dia meninggal tu kan, dikatakan 17 tulang dia telah patah termasuklah di bahagian pergelangan tangan dan juga kaki, tulang kering, tulang peha dan sebanyak 13 tulang rusuk dia telah pun patah guys. Korang boleh bayangkan tak budak yang lahir peramatang and then keadaan dia dah mula stabil baru discharged dari hospital tapi keadaan dia patah riuk sampai macam tu sekali. Kalau ikut laporan forensik, kecederaan dia ni disebabkan oleh trauma yang konsisten macam dia selalu kena goyang-goyang, sentak dan ada orang yang pici-pici dia. Bayangkan dia baru je 5 bulan tapi ini yang dia kena hadap Semua tulang-tulang dia yang patah tu Ada beberapa level penyembuhan Jadi maksudnya dia telah dipukul dengan kerap Dan berterusan selama berminggu-minggu Jenna dikatakan telah patah tulang peha dia Bermula 2 hingga 10 hari sebelum dia meninggal Disebabkan tulang peha dia patah Jenna akan nangis kesakitan setiap kali dia bergerak So kalau setiap kali orang angkat dia ke Nak pindah ke Dia memang akan nangis Walaupun report dah pun didedahkan kepada orang ramai Polis pun dah jumpa 12 orang saksi bagi keterangan Tapi polis masih lagi tak cukup bukti Untuk tahan mak dan ayah Sejena Manakala parents dia pula Mula mendapat perhatian media Dan dorang ni asyik kena serbu je lah Dah lah kena hadap media Kena hadap pula siasatan dari polis So hidup dorang ni memang tak tenang lah Sampailah satu malam Beberapa bulan selepas Sejena ni mati Mak Sejena ni call polis pula Dia call kali ni sebab dia risau Dia nak report pasal keadaan suami dia Yang telah mengambil ubat anti-depress Lepas tu dia minum arak dan dia keluar dari rumah Jadi dia takutlah apa-apa terjadi dekat suami dia So dia call polis ni nak minta polis tolong cari suami dia Polis pun keluar mencari dengan bantuan K9 Akhirnya diorang telah terjumpa Richard selepas sejam dia keluar dari rumah Jadi Richard ni pun meluahlah dekat polis Dia kata yang dia memang tertekan yang teramat sangat selepas kematian anak dia Dan dia rasa dia nak bunuh diri Dikatakan sebelum ni Richard dengan isteri dia telah diminta untuk membuat ujian poligraf tau. Dalam ujian tadi tu, Richard ni lulus ujian tapi isteri dia tak nak buat ujian tadi. Parents Jenna ni memang pernah disoal siasat oleh polis lah. Jadi dia orang kata yang dia orang tak tahu pun keadaan anak perempuan dia seteruk macam tu. Dia orang tak tahu apa yang terjadi dekat dia sebab dia orang jaga dia dengan baik macam parents yang lain. Lagi satu, polis tak jumpa tahu apa-apa bukti crime dekat rumah orang yang nak mengaitkan dengan kematian Jenna. Jadi nenek Jenna ni pun kata yang dia memang selalu kerap ke rumah anak dan menantu dia untuk ziarah cucu dia. Setiap kali dia melawat, Jenna ni memang akan selalu tidur je dan parents Jenna juga ada beritahu yang si Jenna ni kerap sangat nangis. Jadi nenek dia rasa macam tak normal lah kalau budak ni macam nangis sangat mesti ada yang tak kena kan. Tapi dia yakin yang anak dan menantu dia memang tak pernah dera pun anak dorang ni. So ramai yang percaya maybe Richard dia tak pukul anak dia tapi header yang yang buat Selepas dari kejadian Richard nak bunuh diri tu kan Keluarga ni memang tak pernah jawab apa-apa pertanyaan daripada pihak media So setiap kali pihak media tanya diorang pasal benda ni Diorang memang takkan jawab apa-apa Diorang cuma cakap apa-apa Contact je dengan kita orang punya lawyer Itu je So sejak dari kes tu juga Pihak polis selalu post dekat social media Ulang tahun pembunuhan Jenna Even sampai ke hari ni Polis masih belum tangkap sesiapa Yang ada kaitan dengan kematian Jenna Setiap kali polis post pasal gambar Jenna Dekat social media dia orang Setiap kali itulah Netizen yang akan cakap Yang pembunuh sebenar tu adalah Mak dia Kalau ikut statistik pembunuhan budak ni Kebanyakan dia orang ni mati adalah Disebabkan oleh ibu dia orang Mungkin mak dia orang ni stres Tertekan apa semua Jadi budak tu lah jadi mangsa dia so korang rasa parents dia yang buat ataupun ahli keluarga dorang yang lain buat sampai ke hari ni kes ni masih lagi menjadi cold case sebab polis memang tak ada bukti yang kukuh untuk tangkap parents Jenna Walaupun memang dah ada bukti yang dia memang mati patriok apa semua disebabkan perbuatan seseorang. Lagipun semasa dia keluar dari hospital tu memang parents dia yang jaga dia, tapi polis still tak boleh nak tangkap parents dia. Tapi kalau ikut undang memang parents dia tak boleh tangkap meh. So masih lagi perlukan saksi untuk kukuhkan bukti yang mengatakan memang anak dia kena pukul apa semua. Walaupun masa tu memang bukti forensik ni menunjukkan memang budak tu kena pukul. Nina pun tak tahu lah macam mana undang-undang orang dekat sana tapi Nina rasa kalau undang-undang Malaysia macam parents tu tu tak akan kena tangkap. So guys, Nina rasa sampai di sini sajalah video Nina tentang baby jena dan Nina harap korang suka dan kalau korang ada pandangan korang, teori korang, korang boleh komen dekat bawah ok So yeah, sampai kita berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.